في ظلال القرآن karya As-Syahid Said Qutb, diterjemahkan oleh Datuk Yusof Zaki. Semoga Allah memberkati mereka. Kumpulan ayat-ayat 204 hingga 214 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَذُّ الْخِصَامِ وَإِذَا تَوَلَّى سَعَىٰ فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا ادْخُلُوا فِي السِّلْمِ كَافَّةً وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا أَن يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ وَالْمَلَائِكَةُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ سَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَمْ آتَيْنَاهُمْ مِنْ آيَةٍ بَيِّنَةٍ وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Bismillahirrahmanirrahim. Dan di antara manusia terdapat orang yang engkau kagumi oleh tutur katanya dalam urusan kehidupan dunia, dan ia mempersaksikan Allah atas kebenaran isi hatinya, sedangkan sebenarnya dialah musuh yang paling ketat. Ayat 204. Dan apabila dia beredar di bumi, dia berusaha untuk melakukan kerosakan dan membinasakan tanaman dan turunan, sedangkan Allah tidak sukakan kerosakan. Ayat 205. Dan apabila dikatakan kepadanya, bertakwalah kepada Allah, ia terus dikongkong oleh kebanggaan untuk terus melakukan dosa. Oleh itu, padanlah baginya balasan neraka jahanam, dan sesungguhnya neraka jahanam itu seburuk-buruk kediaman. Ayat 206. Dan ada di antara manusia orang yang sanggup menjualkan dirinya kerana mencari keredaan Allah, dan Allah itu Maha Penyayang terhadap sekalian hamba-Nya. Ayat 207. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam kedamaian dan keseluruhan jiwa kamu, dan janganlah kamu menurut jejak syaitan-syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu musuh kamu yang amat nyata. Ayat 208. Oleh itu, jika kamu tergelincir juga setelah datang kepada kamu keterangan-keterangan yang jelas, maka ketahuilah bahawa Allah itu Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Ayat 209. Tiada apa lagi yang ditunggukan oleh mereka melainkan ketibaan kedatangan Allah kepada mereka dalam gumpalan-gumpalan awan dan para malaikatnya, dan perkara itu telah pun diputuskan Allah, dan seluruh urusan dikembalikan kepada Allah belaka. 210. Tanyakanlah Bani Israel berapa banyak bukti kebenaran yang telah kami kurniakan kepada mereka, dan siapa yang menukarkan nikmat Allah setelah ia datang kepadanya, maka sesungguhnya Allah
amat keras kesiksaannya. Ayat 211. Kehidupan dunia telah dihias indah pada pandangan orang-orang kafir dan mereka mempersendak-sendakan orang-orang yang beriman. Sedangkan kedudukan orang-orang yang bertakwa mengatasi mereka pada hari kiamat kelak. Dan Allah lah yang memberi rezeki kepada siapa yang dikehendakinya. Ayat 212. Manusia itu adalah satu umat, lalu Allah mengutuskan para nabi selaku penyampai-penyampai berita gembira dan selaku pemberi-pemberi amaran, serta menurunkan bersama mereka kitab suci yang membawa ajaran yang benar untuk mengadili di antara manusia dalam perkara-perkara yang telah dipertikaikan mereka, yang tiada yang mempertikaikannya melainkan orang-orang yang telah dikurniakan kitab itu sendiri. Telah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang jelas kerana pencerobohan di antara sesama mereka. Lalu Allah menunjukkan kebenaran perkara yang dipertikaikan mereka itu kepada orang-orang yang beriman dengan keizinannya. Dan Allah lah yang memberi hidayah pada siapa yang dikehendakinya ke jalan yang lurus. Ayat 213. Apakah kamu fikir bahawa kamu akan memasuki syurga sedangkan belum lagi datang kepada kamu cubaan seperti yang dialami oleh orang-orang yang terdahulu dari kamu? Mereka ditimpa kesusahan dan penderitaan dan mereka telah digoncang dengan hebatnya, sehingga Rasul dan orang-orang yang beriman yang berada bersama-sama mereka bersungut, bilakah datangnya pertolongan Allah? Ingatlah, sesungguhnya pertolongan Allah itu amat dekat. Ayat 214. Latar belakang dan pokok pembicaraan ayat. Di celah-celah bimbingan-bimbingan, undang-undang dan peraturan-peraturan Al-Quran yang membentuk sistem hidup Rabbani yang sempurna untuk mengendalikan kehidupan manusia itu, setiap pemerhati dapat melihat bahawa bimbingan-bimbingan Al-Quran itu juga membentuk satu sistem pendidikan yang ditegakkan di atas pengalaman dan pengetahuan yang sempurna tentang jiwa manusia dan segala alirannya yang lahir dan batin. Sistem ini mengolahkan jiwa manusia dari segala bidangnya di samping mengandungi lukisan contoh-contoh jiwa manusia yang begitu jelas dan terang segala sifat-sifat dan ciri-cirinya sehingga ternampak pada seseorang yang meneliti sifat-sifat dan ciri-ciri itu bahawa dia melihat tubuh-tubuh manusia contoh itu sendiri yang bergerak di bumi di kalangan orang ramai. Dia hampir-hampir dapat menjamah tubuh mereka dan menyatakan dengan lantang, inilah orang yang dikehendaki oleh Al-Quran. Dalam pelajaran ini, kita dapati perwatakan yang jelas bagi dua contoh dari contoh-contoh manusia. Contoh yang pertama ialah contoh manusia yang berpura-pura jahat dan pintar bercakap. Contoh yang pertama ialah contoh manusia yang berpura-pura jahat dan pintar bercakap. Ia memperlihatkan dirinya sebagai tokoh yang amat penting dalam seluruh kegiatan kehidupan. Rupanya menarik dan mengagumi anda, tapi budinya buruk menyakiti anda. Apabila diseru kepada kebaikan dan bertakwa kepada Allah, ia tidak pernah kembali kepada kebenaran, tidak pernah mencuba membetulkan dirinya. Malah ia terus dikongkong perasaan takbur untuk melakukan dosa. Dia merasa begitu sombong apabila diajak pada kebenaran dan kebaikan, dan dia terus berusaha membinasakan tanaman dan anak-anak. Yang kedua, contoh orang yang beriman yang jujur. Ia mengorbankan seluruh dirinya untuk mencapai keredaan Allah hingga tiada sesuatu pun yang tinggal. Ia tidak mengira kepentingan dirinya dalam segala usaha yang dilakukannya, kerana dia fana dalam kecintaan kepada Allah dan kerana dia bertawajuh kepada Allah dengan seluruh jiwa raganya.
Selepas tayangan dua contoh manusia ini, kita mendengar pula seruan Allah mengajak orang-orang yang beriman supaya menyerah diri pada Allah dengan keseluruhan jiwa raga mereka tanpa teragak-agak dan berlengah-lengah dan tanpa menguji Allah dengan meminta mukjizat-mukjizat seperti yang telah dilakukan oleh Bani Israel ketika mereka mengingkarkan nikmat-nikmat Allah yang telah dikurniakan kepada mereka. Al-Quran menamakan penyerahan diri yang seperti ini sebagai masuk ke dalam kedamaian. Dengan kalimat ini, Al-Quran membuka satu pintu kefahaman yang sebenar dan sempurna terhadap hakikat keimanan pada agama Allah dan hakikat mematuhi sistem Islam dalam kehidupan. Bagaimana kami akan huraikan ketika menghadapi ayat itu kelak dengan izin Allah. Sebagai lawan kepada nikmat keimanan yang agung dan hakikat kedamaian yang menaungi orang-orang yang beriman itu, dibentangkan pula kefahaman yang buruk orang-orang kafir terhadap agama ini dan sikap mereka yang memandang hina kepada orang-orang yang beriman akibat kefahaman mereka yang sesat. Dan di samping itu dijelas pula hakikat nilai di dalam neraca Allah. Sedangkan kedudukan orang-orang yang bertakwa mengatasi mereka pada hari kiamat. Selepas itu diiringi dengan intisari kisah perselisihan dan pertikaian manusia dan dengan kenyataan mengenai neraca pertimbangan yang seharusnya digunakan mereka untuk mengadili pertikaian di antara mereka. Juga kenyataan mengenai fungsi kitab suci yang diturunkan Allah dengan membawa kebenaran untuk mengadili antara manusia dalam perkara-perkara yang dipertikaikan mereka. Dan dari sini, Al-Quran memperkatakan pula tentang kesukaran dan kesulitan yang akan ditempuh oleh orang-orang yang menggunakan neraca itu, yang berbicara dengan kaum muslimin dan menerangkan kepada mereka kesusahan dan penderitaan yang menunggu mereka di jalan perjuangan mereka yang sulit itu, iaitu kesusahan, penderitaan dan kepayahan yang ditemui oleh setiap kelompok dakwah yang diserahkan amanah ini kepada mereka di masa-masa yang silam, supaya mereka menyediakan diri mereka untuk memikul tugas-tugas amanah yang tidak dapat dihindari mereka, dan supaya mereka melaksanakan tugas-tugas itu dengan jiwa yang tenang dan hati nurani yang tenteram, iaitu jiwa yang sentiasa mengharapkan pertolongan Allah setiap kali alam mendung dan setiap kali fajar kelihatan masih amat jauh. Demikianlah kita dapati di sini pembicaraan mengenai sistem pendidikan Rabbani untuk mendidik dan menyediakan kelompok muslimin yang diterangkan dengan berbagai-bagai nada yang berkesan di celah-celah bimbingan-bimbingan, arahan-arahan, undang-undang dan peraturan-peraturan, dan dari keseluruhan bimbingan-bimbingan, undang-undang dan peraturan-peraturan inilah terbentuknya sistem Rabbani yang lengkap untuk mengendalikan kehidupan manusia. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.